Cuti 2 hari esok besok cuti. Oh, esok Christmas. Ya, Christmas. Kerja juga kan Christmas ni? Ya. Ya. Kerja mana? Kita kerja di airport. Di lapangan terbang. Kerja ke? Kerja di lapangan terbang. Kerja biasa-biasa je. Lepas makan mana apa kita? Kalau tak? Asal ada tak? Oh. Asal halal. Rezeki yang halal. Berapa umur ni? Kita 36. Oh, macam ni. Galik ke tengok ke apa? Tengok kita. Waduh. Tutup lah orang lain. Kita lah. Kita tak ada ni tak kita. Facebook tak ada, TikTok tak ada. Tak ada. Oh, tak minat. YouTube dah ada. Oh, YouTube tu standard lah. WhatsApp, YouTube tu je lah. Instagram tak ada? Instagram pun tak ada. Oh, di. Bila. Jangan jumpa. Kalau macam itu gitu ya lah. WhatsApp gitu ya lah. Ya, WhatsApp gitu ya lah. Ada. Dulu ada tapi buai lama dah. Buai? Buai tu? Buai tu. Tahun dah. Tengok dia tak boleh hidup kalau tak. Belum ni kita fikir gitu tak? Tak ada Facebook toleh lah. Tak Facebook lah banyak. Belum ni? Kau buat tu okey je. Tak apa pun. Mula-mula ya. Terasa kengkot. Dah lama-lama okey ya. Kembali pada benda ya. Asas. Asas. Kalau kita tengok berita, kita tengok berita TV. Ya. Buka TV tengok berita gitu ya. Dengan radio kau berita. Kalau ada berita. Kalau ada TV tak ada TV. Tak ada TV radio. JTU lah. Kalau ada. Tak sapa radio lah. Bila kalau tak ada telefon lah TV. 100% bebas. Waktu COVID tu kerja mana? Kerja situ juga. Kita 8 tahun dah kerja situ. Loh, ni dari sosial media kan, kita tak tahu betul ke tipu dah. Orang boleh buat. Cuma banjir kok. Ada kapal-kapal dia kata 1,000 lebih kan. Kita nak tanya dia kok. Kadang-kadang tu sama ada betul 1,000 lebih. Tak apa lah. Supportif COVID tu kan. Kawan-kawan sehari-sehari tu tak pergi beli tu sama ada betul. Ya ke hati ya ke tu kalau ada tak betul lah. Dia tak fikir dah tu. Dia fikir ramah tengok video dia, ramah like, ramah share lah. Dia fikir tu lah. Betul ke tak betul, belakang kita. Manusia dan lain-lain. Dia kata janji aku kuat. Pahlaw ni boleh piti kan? Kalau buat video ni boleh piti. Facebook bayar, TikTok bayar.
gitu pula. Pula. Belum lagi tu bawa-bawa pula. Ha. Kau tu bayar TikTok bayar. Tengok video dia ramai tengok banyak piti boleh. Dia kes ni, kes video dia tu ada iklan kan. Iklan tu hak jadi duit ke dia tu. Macam itu kan. Duit dia iklan tu bukan suka-suka. Boleh bayar. Dapatlah komisen dia tu. Betul. Kita ingat mula itu ni buat apa dia balik ingat tu. Apa TV dia? Hanya orang bayar. Sekali ingat tu tu berapa dia boleh bayar. Kalau kita tahu. Kalau tidak tahu-tahu.